ye terung ye kom terung ta tom hano no 7 dol ye mendak ye kom kira dol bantuan dol ce dak ye kom kira du macam duit klengdih brim ye kom bagai do mane amande kenon-kenon bersekolah ya kom semroh bantuan kira ni jadak merungut yo rom kerajaan semroh kerajaan kitolong dak dak mendak kitolong kitolong kira kijun dak dak ce ketinggalan. Bagi kami masyarakat orang asli di sini, arwah tu seorang bekas YP yang terbaik bagi kami lah. Sebab dia banyak membantu orang-orang kampung yang susah. Dia banyak turun padang, dia tengok sendiri keadaan orang-orang kampung, apa yang perlu dia bantu. Saya nampak kalau kampung ni macam pendidikan tu ada lah. Sebab anu tabika kan, perumahan tu ada juga. Macam balai raya, macam rumah PPRT, adalah sikit api air untuk kita semua. Jadi kalau boleh, Barisan Nasional lah pilihan. Amai-amai, kami, ya anak-anak semua, kalau boleh itulah yang terbaik Barisan Nasional. Mak dia khabar tetap balik, kita tetap orang khabar berjaya akan dacing kita ni. Nak meningkat lagi naik ke atas kan. Tak nak parti-parti lain melebihi itu lagi. Ya harap semroh semak penghuni BN 4 hari bulan ya ajak keluar masuk kira keluar kereta degong loh mengundi hak kampung dosun. Tuk-tuk nenek-nenek anak-anak tak keluar-keluar lah datang mengundi Barisan Nasional ini. Semoga dia berjaya lagi. Kalau boleh PRK Don Cini ni kan minta semua oma semua pakat-pakat keluar mengundi. Kita pakat-pakat keluar mengundi. Kita undi calon Barisan Nasional. Untuk rodong-rodong kami ni pada 4 hari bulan 7 kita datang undi ramai ya. Sokong Barisan Nasional. Marilah oma semua undi Barisan Nasional. Amai-amai, datuk nenek, anak-anak datanglah mengundi di kampung dusun. 4 hari bulan. Kita sokonglah Barisan Nasional yang terbaik. Kalau padi, katalah padi. Tidak kami tertampi-tampi. Kalau datuk nak tolongkan kami, Barisan Nasional pilihan kami. Barisan Nasional, oh, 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 Barisan Nasional.